Hai, kita nak buat look brown dan pink. Okay, first of all kita pakai moisturizer and primer daripada NRC. Dan seterusnya kita pakai Tarte Eyebrow Coat Medium Brown. Okay, mula-mula kita buat bingkai di bawah. Lepas tu di bahagian atas. Kemudian kita akan fill in the blank. Warnakan di bahagian dalam. Okay, memang pigmented Tarte eyebrow ni. Dan kita gosok-gosokkan dengan brush supaya warna tu menjadi sekata. Okay, seterusnya kita pakai eyeshadow daripada Ferra Rossa kod Gula Melaka. Okay, sebagai transition colour di kelopak mata kita. Very pigmented. Dan kita pakai pula eyeshadow 2 minit daripada Sobella kod coconut di bahagian hujung mata untuk nampakkan sedikit tone. Awak kan senang je. Dan kita mixkan juga dengan kod GolDiva warna peach gold ni untuk naikkan lagi seri. Tu dia, senang je. Blend pakai jari. Okay, Trulooks concealer, the best concealer ever yang boleh tutup freckles, bintik hitam, uneven skin tone. Memang best. Dan gunakan Okaya mineral powder brush ni untuk dapat full coverage. Okay, dab-dab-dabkan dia dengan perlahan. Tengok, hilang. Dan seterusnya pakai foundation NRC kod medium dark. Okay, tekstur yang sangat ringan tapi boleh cover semua masalah-masalah di bahagian kulit muka kita. Memang best pakai foundation NRC ni. Betul-betul puaka. Okey, seterusnya kita nak set kita punya foundation menggunakan loose powder daripada Mercier. Okey, yang ni translucent dan kita buang balance powder yang ada kat muka kita. Nampak? Dan kita gunakan contour by the BALM kod take home the bronze untuk kecilkan pipi kita. Nampaklah VV sikit tu kan. Dan kita pakai pula blusher Tarte kod party. Bagi dia pink. Excuse me, ada orang pergi bersin pula. Okay. Kita shading hidung pula menggunakan palette yang sama, contour by the BALM ni. Bagi hidung kita yang kembang tu sedikit kuncup, yang tak nampak batang hidung nampak batang hidung. Wah, mancung gitu. Dan kita kepit bulu mata kita dan menggunakan mascara daripada OMG Mascara. Okay, mascara yang mempunyai 2 sikat dalam satu brush tu. Seterusnya kita mixkan dengan mascara Rohina untuk bagi volume lagi dekat bulu mata kita. Lentik kau. Cantik tak? You all wajib dapatkan tau. Best ni. Okay, kita pakai Lipmatte daripada Sobella. Ini Friendship Edition. Kod MYBFF. Okay, warna dia warna macam brown-brown macam tu. Tapi kita mixkan dengan kod PartnerInCrime untuk nak jadikan dia macam brown pink. Ada ombre style. Lipmatte puaka sangat. Okay, tu dia. Last, kita spray muka kita. Kita set makeup dengan MAC spray. Siap! Selamat mencuba!